Hai, Assalamualaikum. Selamat datang ke Mama Special. Hari ini saya nak buat roti iaitu custard roll. Okay, jom kita mulakan. Sekarang saya nak menyediakan custard. Untuk menyediakan custard, saya menggunakan 340 gram susu segar, 16 gram unsalted butter, 1 sudu esen vanila. Masak di atas api yang kecil sehingga butter itu cair. Lepas butter itu cair, boleh matikan api. Dalam mangkuk yang asin, sediakan 4 kuning telur, 80 gram brown sugar. Gaul kedua bahan ini sehingga sebati. Selepas kedua bahan ini digaul sebati, sekarang saya campurkan dengan tepung jagung iaitu 40 gram. Gaul ketiga bahan-bahan ini sehingga sebati. Kemudian campurkan adunan susu ke dalam adunan kuning telur dan gaul sehingga ia sebati. Lepas digaul sebati, tapiskan adunan ke dalam periuk untuk dimasak semula. Masak di atas api yang kecil. Sentiasa gaul supaya ia tidak melekat. Lepas adunan itu pekat, matikan api dan gaul. Kemudian kita boleh masukkan adunan ini ke dalam mangkuk yang lain. Ini dia, custard kita telah siap. Sekarang kita asingkan ke tepi dan kita sediakan bahan-bahan untuk menjadikan dough. Untuk dough, saya menggunakan 285 gram tepung gandum, 5 gram yeast. Satu ratus gram brown sugar. Empat gram garam. Gaul sehingga rata ke semua bahan-bahan kering yang telah kita campurkan. Jus limau saya menggunakan 2 gram. Saya menggunakan 1 biji telur yang telah saya pukul sebati sebelum saya masukkan dalam adunan tepung. Saya menggunakan 20 gram unsalted butter. Gaul sebati ke semua bahan yang telah kita masukkan. Kemudian saya masukkan 140 gram susu. Saya menggunakan susu kotak. Saya masukkan sedikit demi sedikit sambil menggaul supaya mendapat adunan yang lembut. Saya sapukan sedikit unsalted butter di keliling mixing bowl. Saya letakkan dough ke dalam mixing bowl dan saya wrap menggunakan plastik wrap dan saya rehalkan dough ini selama 45 minit ke 1 jam. Sekarang saya gaul sebati custard yang telah kita buat tadi supaya ia rata dan senang untuk kita sapukan ke atas dough. Dough kita telah berkembang 2 kali ganda daripada yang asal. Untuk disapukan bahagian atas, saya menggunakan 1 biji telur dan 2 sudu susu. Kita gaul bagi sebati. Kemudian bakar dengan suhu 175 darjah Celsius selama 18 minit.
Ni dia custard roll kita telah pun siap. Memang sedap. Saya minta kawan-kawan saya cuba try dan bagi komen bagaimana rasanya. Dan kawan-kawan yang belum subscribe, saya minta subscribe channel saya iaitu Mama Special dan sokong saya. Bye, ini saja video saya untuk hari ini. Kita akan berjumpa dengan video dan menu lain. Assalamualaikum.